Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'al intifa' wal ifada wal istifadah wal hasal la tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtiqa wajhihi qurbi wa sawabihi al hadrat sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu Sunnillahi ruhil imam Salim bin Abdul bin Masyadiri ila ruhi walidina wa walidikum wa amatina wa amatikum wa amatil muslimin ammah wa man amara hadzal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha taghashahum birrahmah wal maghfirah wa yasqinu bil jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadrati nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, al-musyahidin wal musyahidat. Tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita sambung kembali pengajian sejarah perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita akan kongsikan kitab Ar-Rahiqul Makhtum. Dan kita sampai pada muka surat 117. Fasal yang ke-11, yakni peringkat kedua, iaitu dakwah terbuka. Seperti yang sudah kita ketahui bahawasanya dakwah atau peringkat Nabi Muhammad SAW ini terbahagi menjadi dua peringkat. Peringkat pertama, peringkat di Mekah selama 13 tahun. Peringkat kedua, peringkat dakwah di Madinah selama 10 tahun. Di Makkah sendiri peringkatnya dibahagi 3. Ada peringkat dakwah secara rahsia. Nabi Muhammad SAW diperintahkan berdakwah tapi secara rahsia, dan itu dilaksanakan selama 3 tahun. Selama 3 tahun. Kemudian pada peringkat keduanya, maka Nabi menerima perintah terbuka dalam dakwahnya, dan ini berlaku pada tahun ke-4 sampailah tahun ke-10. Dan peringkat yang ketiga, Nabi Muhammad SAW dakwah keluar kota, khususnya kota Taif, kota Taif, nanti kita akan kongsikan bersama. Dan kita masuk peringkat kedua, dakwah terbuka, peringkat kedua daripada dakwah Nabi di kota Makkah. Ayat pertama yang turun berkaitan perintah supaya menzahirkan dakwah ialah, ini merupakan firman Allah yang menunjukkan perintah kepada baginda Nabi untuk menerangkan dalam dakwahnya. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa anzir ashiratakal aqrabin. Maksudnya, dan berilah peringatan serta amaran kepada kaum kerabatmu yang dekat. Ayat ini satu saja turun. Akhirnya ketika ayat ini turun, Nabi terus mengumpulkan pakcik, bapa saudaranya untuk diajak bincanglah untuk nak sampaikan sesuatu, yakni dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan oleh penulis, ayat di atas terkandung dalam surah Asy-Syu'ara ayat 214. Pada permulaan surah ini menyebut mengenai kisah Nabi Musa alaihissalam. Sejak mula kenabiannya hinggalah baginda berhijrah bersama-sama Bani Israel. Yakni cerita sebetulnya di Asy-Syu'ara ini sebelum ayat 214 ini, sebelumnya adalah menceritakan tentang Nabi Musa dan umatnya. Yakni seterusnya disebut mengenai peristiwa mereka terselamat daripada kejahatan Fir'aun dan kaumnya. Sementara Fir'aun dan kaumnya tenggelam di dalam laut. Ini nak bagi tahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya dakwah yang akan dilalui baginda bukan senang. Bukan baginda akan ajak keluarga
terus semua akan menyambut ajakan. Tak seperti itu. Bahkan yang akan dialami adalah pertentangan, kemudian bahkan penindasan, ancaman dan pembunuhan nantinya. Kisah ini merangkumi semua peringkat yang dilalui oleh Nabi Musa alaihissalam dalam usaha baginda menyampaikan dakwah kepada Fir'aun dan kaumnya supaya mengikut jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Fir'aun merupakan ayah angkat Nabi Musa alaihissalam, ya. Ayah angkat sendiri yang tak beriman. Sedangkan Nabi bukan ayah angkat tapi ayah saudara dia. Tapi Fir'aun sudah memiliki fikiran atau firasat, bukan firasatul mukmin, tapi Fir'aun dah merasa. Sebab di masa kelahiran Nabi Musa memang Fir'aun telah membunuh bayi-bayi lelaki pada zaman tersebut. Sehinggalah ibu Nabi Musa sendiri risau ke atas keselamatan anaknya. Sehinggalah Allah mengilhamkan kepada ibunya supaya lempar saja anak, bukan melempar, maksudnya diletakkan dalam satu bakul, kan? Bakul pasar raya. Bukan, bakul bayi, kan? Diletakkan bakul, ditutup apa semua, disuruh diletak di sungai. Lala sekali sungai tersebut mengalir di dalam kerajaan Fir'aun. Istri Fir'aun bernama Asiyah, kan? Melihatnya maka ditengoknya, ini bukan sampah, bukan benda yang kotor, tengok cantik bersih, diambil, tak tahunya ada bayi. Fir'aun dah mula takut, ini bayi ini bahaya, tapi sebab Fir'aun lelaki yang kuasa, ada pangkat apa semua, takluk juga kepada isterinya. Selepas apa motif ni? Tak ada motif, dia cerita saja. Ini terlalu sensitif. Akhirnya pun Asiyah, jangan bang, ini jangan kita bunuh, kita jadikan anak. Kok ada tak tahu. Fir'aun pun percaya dengan lala sekali, takluk juga dengan perempuannya, istrinya lah Asiyah lah, dengan Asiyah. Betul, akhirnya banyak berlaku bahawasanya Nabi Musa ini banyak menyakiti Fir'aun, yang ditarik janggutnya. Fir'aun tu janggut dia panjang, ditarik, kalau dilokong kan budak kecil ditarik, kalau pegang tongkat diketuk kepala Fir'aun. Ini kecil-kecil dah suka menyakiti saya, kan. Oleh banyak kali disakiti Nabi Musa alaihissalam ini. Jadi Fir'aun ini disakiti oleh Nabi Musa, diketuk kepalanya apa semua. Lala sekali geram betul Fir'aun, ini bahaya ni, mula kecil dah buat saya sakit banyak kali. Akhirnya Asiyah memastikan, tengok ya seterusnya itu kan, ini budak kecil lagi, ini tak faham apa-apa, kan. Ini tak faham apa. Kalau tak percaya, bawa bara api dan mutiara. Pilih yang mana. Kalau bijak budak ni, dia akan pilih mutiara tu, permata, perhiasan tu. Tapi kalau dia memang pilih bara api, maknanya dia memang tak ada akal. Lala sekali Nabi Musa nak ambil mutiara, Jibril mengarahkan kepada bara api sendiri untuk menyelamatkan. Alhasil ayah angkat Nabi Musa, seorang Fir'aun. Penulis berpendapat bahawa kisah yang panjang lebar ini diturunkan ketika Rasulullah SAW diperintahkan untuk menyampaikan dakwah kepada kaumnya dengan tujuan supaya Rasulullah SAW dan para sahabat mempunyai satu model dan contoh mengenai apa yang bakal mereka hadapi apabila mereka menyampaikan dakwah secara terbuka nanti. Jadi ada bayangan sudah. Berlaku seperti ini, ya kita sabar, kita tawakal kepada Allah SWT. Seperti pendustaan dan penindasan. Ia juga bertujuan supaya mereka sedar dan benar-benar memahami mengenai selok-belok urusan mereka sejak dakwah mula dilancarkan. Surah ini juga merangkumi penerangan mengenai kesudahan yang menimpa orang yang mendustakan para rasul. Seperti berlaku pada kaum Nabi Nuh. Kaum Nabi Nuh yang mendustakan Nabi Nuh, bahwasanya akan ada azab dan disuruh tauhid, tak nak ada. Akhirnya Nabi Nuh membina perahu itu sendiri, membina perahu bertahun-tahun, ya. Dan membina perahu bukan di tepi sungai, bukan di tepi laut, tapi di tengah pemukiman penduduk yang jauh daripada. Jadi dia orang, wah mula gila betul ni Nuh ni. Jadi tak jauh daripada laut, nak angkut dengan apa kapalnya. Kaum Ad, kaum Nabi Hud alaihissalam. Kaum Samud ni kaum siapa? Nabi Soleh alaihissalam, kan. Kaum Samud adalah kaum Nabi Soleh. Yang mana mereka menentang Nabi Soleh untuk mengeluarkan mukjizatnya. Kaum Samud ni memang bijak, ya. Akhirnya Nabi Soleh
kalian keluarkan daripada batu ini induk unta sekali dengan anaknya, 2 ekor sebetulnya. Akhirnya keluarlah. Ya Nabi Soleh membuat perjanjian, bila saya meminta kepada Allah dan akan keluar unta, apa yang kalian akan buat? Kalian akan beriman kepada Allah. Serentak mereka kaumnya yang beribu di masa tersebut mengatakan kami akan beriman. Akhirnya Nabi Soleh dikatakan ambil wudu, solat 2 rakaat, minta kepada Allah, keluar unta yang sangat besar. Keluar unta yang sangat besar, kemudian ada unta yang agak kecil. Yang ini anak dia. Akhirnya keluarlah unta tersebut. Mereka lalas sekali, mereka tak iman. Ini dalam Al-Quran Nabi Soleh menyebut hadhihi naqatullah. Ini adalah unta Allah, disandarkan kepada Allah. Jangan kacau. Jangan kacau, maksudnya kalian boleh ambil susunya, tapi ketika dia minum jangan kacau dia. Jangan kacau dia. Istilahnya kalau dia minum satu perigi ni, biarkan dia minum. Kalian tak boleh minum, biarkan dia minum. Kalau dia tengah minum, kalian boleh minum susunya. Susunya tu 2 hari sekali diperas untuk 1000 orang. Jadi macam kilang sudah susu tu. Bukan seperti unta yang cukup berapa orang saja, tapi ramai orang. Tapi lalas yang ni bergantian mereka. Kalau unta tu minum, mereka tak minum air, tak minum susu seperti itu. Lalas sekali cerita dia. Kenapa dibunuh unta tersebut? Dikarenakan ada 2 orang pemuda yang nak kahwin dengan seorang perempuan. Jadi cerita lagi perempuan lagi ni. Ya. Jadi seorang perempuan ni satu yang sangat cantik. Yang satu lagi perempuan yang diasuh oleh neneknya. Jadi pemuda yang meminang ni kepada perempuan cantik, kata dipinang lah, maukah macam mana cara meminang saya pun dah lupa ya. Alhasil saya ingat jawapan dia. Jadi jawapan dia, bila saya bersedia menikah dengan awak dengan syarat maharnya adalah kepala unta soleh. Kemudian yang pemuda satu lagi yang sama-sama satu kampung, dia minat dengan perempuan lain. Perempuan tu okey je, dia mau kahwin dengan pemuda ni, tapi neneknya tak, aku tak akan biarkan cucu aku kahwin dengan kau macam tu je. Aku nak kepala unta soleh. Sama syaratnya. Jadi mereka sebab kenal, syaratnya sama, orang yang lain, tapi ya setan masuk kepala dia orang ni. Akhirnya mereka bukan terus bunuh unta Nabi Soleh. Mereka bincang kepada penduduk kaum Samud itu sendiri. Jadi datang satu persatu. Kami berdua ini nak kahwin fulan, ini nak kahwin dengan fulanah kampung ni, ini nak kahwin fulanah cucu orang ni. Tapi dia orang menyaratkan benda yang sama. Dia apa dia? Untuk menyembelih kaum Soleh. Sebab mereka kan minum daripada unta Nabi Soleh itu sendiri. Akhirnya mereka, sebab mereka tak iman kepada Nabi Soleh, walaupun dia patuh, mereka pun, baik, kita bunuh je. Tak apa, kita boleh. Kita memang dah geram dari lama dah nak sembelih ni Soleh. Dari istilahnya nak sembelih untanya dan juga nak bunuh Nabi Solehnya. Akhirnya satu semua sepakat. Oleh dia dalam Al-Quran fa'aqaruha kan. Fa'aqaruha badam alaihim rabbuhum fasawwaha. Fa'aqaruha badam alaihim rabbuhum fasawwaha itu. Fa'aqaruha yakni mereka menyembelihnya. Padahal yang menyembelih 2 orang. Tapi alhasil yang menangkap tu 9 orang. Ketika induknya ditangkap, dia diikat, anak dia tu lari ke bukit, ke gunung, terus masuk batu. Hilang sudah. Masuk batu balik. Para ulama mengatakan bahwasanya unta ni akan keluar di akhir zaman nanti. Itu yang disebut dabah, yang boleh cakap dengan manusia di akhir zaman. Ada pendapat yang seperti itu. Ada pendapat yang lain, dabah itu adalah satu binatang yang akan keluar di akhir zaman nanti. Keluar akhir zaman, yang mana dia ketika keluar, kepala dia dah menyentuh awan, sedangkan kakinya belum keluar lagi. Dabah yang sangat besar. Membawa cincin Nabi Sulaiman, dan juga di tangan kanannya membawa tongkat Nabi Musa AS. Seperti itu. Alhasil, ketika disembelih untanya, ia mati dah. Disembelih, kemudian lalas sekali, dikatakan lepas tu malam tu mereka nak bunuh Nabi Soleh juga. Nak bunuh Nabi Soleh. Jadi bukan sekat unta, Nabi Soleh pun nak bunuh. Akhirnya 9 orang ni nak bunuh Nabi Soleh ketika malam hari. Oleh sebab ketika malam hari berlaku gempa bumi. Batu besar jatuh daripada atas bukit, menimpa terus 9 orang ni.
Esok harinya Nabi Soleh bagi tahu. Kalian telah sepakat, kalian semua ini, saudara kalian telah terima azab, dah mati semuanya. Dan kalian telah sepakat untuk menyembelih unta untuk Allah Subhanahu Wa Taala, maka bersedialah untuk menerima azab Allah. Mereka pun tergelak-gelak. Hari tersebut hari Kamis. Sekarang hari Kamis. Jadi ketika hari Kamis ni wajah mereka terus menguning. Kuning, mungkin pucat, kena ini, mungkin demam kan. Akhirnya hari Jumatnya wajah mereka merah. Bertukar merah. Nampak kepanasan, nampak apa semua. Hari Ahadnya, hari Jumat, Sabtu kan. Hari Sabtunya wajah mereka bertukar hitam. Hangus, macam hangus. Habis mereka kelam kabut semua, tak tahu nak buat apa. Baru hari Ahad, Allah SWT memerintahkan Jibril untuk menjerit. Menjerit kepada mereka, lala sekali semua bergelimpangan menjadi bangkai di rumah masing-masing. Akhirnya Nabi Soleh mengajak kaumnya keluar daripada tempat tersebut. Kaum Samud. Yakni dengan pekikan. Pekik. Teriakan, jeritan, pekikan kalau endut. Pekikan malaikat Jibril alaihissalam. Itu kaum Samud. Juga kaum Nabi Ibrahim. Kaum Nabi Ibrahim. Kaum Nabi Ibrahim ni mati dia dengan nyamuk. Sebab siapa raja yang Nabi Ibrahim ni? Raja Namrud. Raja Namrud tu raja yang satu tahun boleh menang 9 peperangan dia. Dia dasar dia dasar sebulan setengah perang menang banyak dia punya bala tentara, luas dia punya kekuasaan. Akhirnya ya orang berkuasa mengaku Tuhan, orang berkuasa semena-mena, mereka buat kerja paksa, disuruh bekerja tanpa gaji, tak dibayar. Bahkan kalau ada rakyatnya nak minta makan, kena iktiraf dulu, mengaku dulu. Akan ditanya, siapa Tuhanmu? Engkau adalah Tuhanku dan Rajaku, bagi makan. Kalau tak cakap macam ni, tak bagi makan. Oleh Namrud. Lalas sekali Nabi Ibrahim yang datang. Siapa Tuhanmu? Dia kata, Tuhanku adalah yang mematikan dan menghidupkan manusia. Aku juga boleh mematikan dan menghidupkan. Dibuktikan nanti. Ada 1-2 pengawal, yakni 2 pegawai dia, prajurit dia, yang satu dibunuh, yang satu dibiar hidup. Tengok, yang satu aku matikan, yang satu aku hidupkan. Pandai-pandai. Akhirnya apa? Akhirnya Nabi Ibrahim berkata, Tuhanku adalah yang menerbitkan matahari daripada timur. Bila kau mampu, cuba terbitkan dari barat. Terdiam dia. Lala sekali itulah banyak cerita Nabi Ibrahim yang dibakar apa semua. Endingnya apa? Malaikat datang ke Namrud itu sendiri, azab akan datang. Malaikat menyuruh dalam riwayat itu malaikat menyuruh Namrud itu bertobat. Ini tobatlah kepada Allah 1 hari, kali kedua, kali ketiga. Kali ketiga, siapkan semua bala tentaramu, azab Allah akan datang. Akhirnya semua bala tentara siap di depan istana dia. Ramai prajurit. Lala sekali yang datang bukan nyamuk. Nyamuk sangat banyak sampai matahari itu tertutup, gelap. Sebab banyaknya nyamuk. Menyerang semuanya, gigit semuanya. Dan seekor nyamuk masuk di hidung Namrud. Nyamuk itu masuk itu disebabkan sayap dia patah satu. Jadi hinanya Namrud. Bukan nyamuk normal, bukan nyamuk yang ada 2 sayap. Tapi sayapnya satu. Oleh dia jalan. Dia jalan masuk ke otak dia. Dia katakan sampai beratus tahun ya tersiksa. Yakni tersiksanya Namrud oleh nyamuk ini itu sama lamanya dengan dia berkuasa dalam kerajaannya. Disiksa oleh Allah SWT lah sekali dia hentukkan kepala mati. Itu kaum Nabi Ibrahim. Kaum Lut ini makruflah kaum Sodom ya. Kaum Sodom yang merompak, sama dosa-dosa mereka lebih kurang sama. Alhasil azab Allah SWT ini selalunya akan diturunkan oleh Allah bila ada 3 hal. Yang pertama, membuat kerusakan di dunia. Membuat kerusakan di dunia. Yakni normal laki perempuan kan kahwin laki perempuan. Tapi dia buat perempuan kahwin dengan perempuan, laki dengan laki. Normal kahwin dengan orang lain, kahwin dengan saudara kan. Alhasil buat kerusakan di dunia, aturan-aturan yang memang menentang Allah SWT. Yang kedua, yang boleh menurunkan azab adalah pembunuhan para nabi. Pembunuhan
para nabi. Nabi Yahya kan dibunuh juga ya. Baik. Yang ketiga adalah menentang Allah SWT. yakni menentang azab Allah. Mana azab? Tak datang. Mana dia? Saya tunggu azab Allah. 3 perkara ini adalah punca daripada mereka kena azab oleh Allah SWT. Membuat kerusakan di dunia, kemudian membunuh nabi-nabi mereka seperti Nabi Soleh tadi yang nak dibunuh kan. Kemudian lepas tu juga adalah menentang azab Allah Subhanahu wa taala. Kaum Lut dan penduduk Aikah. Penduduk Aikah ni penduduk Madian ya, penduduk Madian. Aikah ni nama pokok sebetulnya. Nama pokok yang disembah oleh penduduk Madian. Mereka kaum Nabi Shu'aib. Ya, kaum Nabi Shu'aib alaihissalam menyembah pokok. Sama juga mereka ini bila menjual mereka curang dalam timbangan. Mereka menjual, tengok ya 1 kilo ya, 1 kilo. Lala sekali yang belah sini dah ada 200 gram. Jadi kurang sebetulnya kan, sampai sekarang masih ada benda macam ni. Dia merompak juga. Banyak kezaliman yang disebut yang dilakukan oleh ashabul Aikah, penduduk Madian itu sendiri nama anak Nabi Ibrahim sebetulnya. Nama anak Nabi Ibrahim. Tapi Madian itu orang soleh, tapi keturunannya itu adalah bukan orang soleh. Sebut Aikah sebab mereka penyembah pohon. Pohon yang sangat besar, yang bila petang hari burung-burung banyak hinggap di pohon tersebut. Sehinggalah kemakmuran ini disebabkan pokok ini. Mereka berkeyakinan seperti itu. Alhasil lala sekali mereka mendapat azab Allah SWT, yakni turun hujan api seperti meteor sebut sini. Jadi ada kilat menyambar pada waktu malam, kemudian hujan api daripada atas, hangus semuanya ashabul Madian ini. Dikarenakan mereka mendustakan nabinya ya, Nabi Shu'aib alaihissalam. Jadi ini adalah pengajaran tentang keterangan azab-azab yang diterima oleh umat-umat sebelum Nabi Muhammad SAW yang membangkang atau tidak menerima atau mendustakan para rasulnya sebelumnya. Jadi Nabi itu yakin bahwasanya kalau Quraisy tak sampai iman kepada Nabi, maka Quraisy itu akan mendapat azab seperti mereka. Jadi keyakinan untuk dakwah menyelamatkan itu kuat, semua ada buktinya. Kisah-kisah ini adalah sebagai tambahan kepada kisah Fir'aun dan kaumnya. Tujuannya ialah supaya mereka yang berdegil menolak ajaran Islam faham akan nasib yang bakal menimpa mereka serta hukuman-hukuman yang Allah berikan jika mereka terus-menerus mendustakan ayat-ayat Allah. Ia juga bertujuan supaya orang mukmin tahu bahawa kesudahan yang baik itu adalah untuk mereka dan bukan untuk golongan pendusta. Dakwah kepada kaum kerabat. Langkah pertama, yakni dalilnya apa? Dalilnya ini wa anzir ashiratakal aqrabin. Dakwah kepada kaum kerabat. Langkah pertama yang dilakukan oleh Rasulullah SAW selepas turunnya ayat ini ialah memanggil Bani Hashim. Bani Hashim yakni keluarga besar daripada Rasulullah itu sendiri. Lalu Bani Hashim pun datang bersama-sama mereka, turut serta beberapa orang daripada Bani Muttalib. Bani Muttalib bin Abdul Manaf, mereka yang datang itu adalah seramai 45 orang. Ada yang mengatakan 40 orang. Seperti biasalah mereka dijemput juga ada makanan. Nabi menyuruh Sayyidina Ali untuk menyediakan makanan, gandum yang untuk dibuat roti sebanyak 3,5 kilo atau 4,5 kilo. 4,5 kilo cukup tak untuk 40 orang? 45 orang, 4,5 kilo. Cukup tak kenyang tapi ya. Kemudian 1 peha kambing untuk 40 orang. Orang Arab ya yang makan ya. Kalau orang Melayu takut darah tinggi. Jadi 1 peha kambing tak cukup makanan ni. Dan 45 dan 3,5 kilo ada mengatakan gandum itu sendiri untuk menjamu mereka. Yang membuatnya Nabi. Subhanallah, makanan masa ni ketika 45 orang ni sebelum dia diajak bincang apa semua, Nabi menyediakan makanan tersebut. Jadi dimasak, Nabi sendiri yang kambing tu atau daging tu Nabi sendiri yang agihkan. Gandum Nabi sendiri yang dibuat. Lala sekali mereka semua 45 orang kenyang semua.
kenyangnya orang Arab, bukan kita. Jadi jadi lain lah. Kalau kita pergi ke restoran Arab kan lain dia punya ni kan. Satu orang untuk kita 2 orang, 2 orang untuk 1 orang kan contoh. Jadi lala sekali ya Abu Lahab juga nanti yang berkata, ini kalian telah tersihir oleh Muhammad. Padahal anak buah dia sendiri kan. Tak diceritakan benda itu, jamuan tu tak diceritakan lah dalam buku ini, tapi dalam buku sirah yang lain. Mereka yang datang itu adalah seramai 40 orang dijamu oleh Rasulullah dengan bantuan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali karamallahu wajah. Sebelum Rasulullah SAW memulakan bicara, Abu Lahab terlebih dulu berucap. Abu Lahab dulu. Ini ada Abu Talib, ada Hamzah, ya. Kemudian ada Abu Lahab juga, saudara mereka semua. Mereka ini adalah Abu Lahab berucap, ini adalah ucapan Abu Lahab. Mereka ini adalah bapa-bapa saudara kamu serta sepupu-sepupu kamu. Tinggallah mereka yang masih kecil. Ketahuilah bukan semua kaum kamu di tanah Arab ini yang terdaya untuk datang. Semua ada kesibukan mungkin. Aku lebih patut mendengar daripadamu. Cukuplah engkau cakapkan kepada anak cucu datuk nenekmu. Kalau engkau buat begitu, maka ia adalah lebih mudah bagi mereka daripada memaksa seluruh anak pinak Quraisy dan orang Arab lain datang untuk mendengar daripadamu. Aku lihat tidak seorang pun yang membawa adik-beradiknya seperti yang aku bawa ini. Lalu Rasulullah SAW terdiam dan tidak bercakap dalam majlis tersebut. Diamlah Abu Lahab seperti mengunci majlis tersebut. Akhirnya kemudian Rasulullah SAW memanggil mereka buat kali kedua. Yang hadir lebih kurang sama dan dibuat jamuan juga yang sama oleh Rasulullah SAW. Mukjizat Nabi juga berlaku pada peristiwa tersebut. Dalam pertemuan kedua ini Rasulullah berucap. Baru yang kali kedua Rasulullah berucap. Sebab yang pertama ini sebetulnya ada lagi perkataan Abu Lahab yang mengatakan kalian telah disihir Muhammad. Jangan lagi dia cakap yang pelik-pelik. Jadi Nabi Muhammad pun diam. Diam, tak banyak cakap. Okey, kalau sihir kita diam. Esok datang lagi. Dibagi makan yang sama, akhirnya cukup. Dalam pertemuan kedua ini maka Rasulullah SAW berucap, segala puji bagi Allah. Aku memujinya dan meminta pertolongannya. Aku beriman dengannya dan aku berserah kepadanya. Aku mempersaksikan bahawa tiada Tuhan selain Allah yang tidak ada sekutu baginya. Kemudian Rasulullah SAW meneruskan, sesungguhnya orang yang merintis jalan ini tidak pernah dituduh berbohong oleh keluarganya. Demi Allah yang tidak Tuhan selain dia, sesungguhnya aku ini adalah utusan Allah kepada kepada kamu khususnya dan kepada seluruh manusia amnya. Demi Allah kamu pasti akan mati sebagaimana kamu pasti akan tidur. Rasulullah memberi permisalan ya. Kalian yakin akan tidur malam ni, begitu juga kalian pun akan mati. Dan kamu pasti akan dibangkitkan sebagaimana kamu juga jaga dari tidur. Sebagaimana pagi tadi kalian bangun dari tidur, macam tu juga bila dah mati kalian akan bangkit daripada kematian. Dan pastinya kamu akan dihisap atas apa yang kamu kerjakan. Balasannya hanyalah surga selama-lamanya atau neraka selama-lamanya. Lalu berkatalah Abu Talib. Abu Talib menyokong Nabi mula dari awal ya, mula daripada awal memang menyokong Nabi Muhammad SAW. Abu Talib memberikan jawapan dia, sungguh kami suka untuk membantumu dan menerima nasihatmu serta sangat mempercayai berita yang kau sampaikan. Mereka ini ialah adik-beradikmu yang sedang berkumpul, sementara aku hanyalah seorang daripada mereka. Akan tapi akulah orang yang paling segera menyahut apa yang kau suka. Maka buatlah apa yang diperintahkan kepadamu. Demi Allah, aku akan sentiasa menjaga dan mempertahankan kamu. Akan tapi diri sendiri belum terasa untuk meninggalkan agama Abdul Muttalib, agama ayah dia. Kemudian Abu Lahab pula berkata, demi Allah, ini adalah keburukan. Yang ni buang-buang masa ni, benda tak ada, kata Abu Lahab. Halanglah dia sebelum dia mempengaruhi orang lain daripada kamu. Lalu Abu Talib berkata, demi Allah, kami akan mempertahankannya selagi hayat masih ada. Daripada sini keluarlah satu kemungkinan atau satu masa depan yang cerah, dukungan daripada Abu Talib itu sendiri. Nampak dakwah ni akan berjaya lah sebab didukung oleh Abu Talib, walaupun Abu Lahab nak membantahnya. Sebab Abu Talib termasuk orang yang kuat di kalangan Quraisy. Oleh itu Nabi Muhammad SAW ketika dah tahu Abu Talib ini menyokong Rasulullah, mendukung Rasulullah SAW, maka Nabi yakin dan Nabi pun naik ke atas Bukit Sofa. Selepas mengajak ahli keluarganya.
Sebetulnya orang-orang Quraisy dia menyebut Tuhan Ka'bah itu Allah. Yang menjadi masalah mereka adalah menyekutukan Allah. Menjadikan selainnya itu adalah Tuhan juga. Ini Tuhan juga, ini Tuhan juga, Allah pun Tuhan. Allah pun Tuhan. Yang menyekutukan ini tak boleh. Syarikah alias syirik. Syirik ini kan bersekutu, menyekutukan, membersamakan. Sama dengan company. Company kan dalam bahasa Arab syarikat kan. Dan company kan syarikat yang dimiliki bersama. Jadi seakan-akan pencipta, penolong, pelindung itu bersama-sama penuhan. Itu yang. Tapi ada salah satu mereka namanya Allah. Jadi mereka memang tahu Allah itu ada. Di atas Bukit Sofa. Setelah Nabi Muhammad SAW yakin bahawa Abu Talib bersungguh-sungguh berjanji akan melindunginya sepanjang usia baginda SAW menyampaikan risalah Allah, maka pada suatu hari Rasulullah SAW berdiri di atas Bukit Sofa lalu berkata dengan lantang, naik ke atas bukit, kemudian Nabi berkata, hai sekalian manusia, dipanggil orang-orang, ya ayuhan nas, hai sekalian manusia, ayuhan nas, ada apa? Ada macam ada pengumuman kan. Orang dulu kan kalau ada pengumuman bukan daripada WhatsApp semua, menjerit di tempat umum. Ya, menjerit di tempat umum. Maka berkumpullah semua anak pinak Quraisy, lalu Rasulullah SAW pun menyeru mereka kepada tauhid dan supaya beriman dengan risalah yang dibawanya dan dengan hari akhirat. Ya, hari akhirat dan hari akhir. Bahkan Imam Bukhari meriwayatkan sebagian kisah ini daripada Abdullah bin Abbas, katanya apabila turunnya ayat wa anzir asyiratakal aqrabin, yakni berilah peringatan dan berilah peringatan serta amaran kepada kaum kerabatmu yang dekat, maksud Al-Quran surah Asy-Syu'ara tadi 214, maka Nabi pun naik ke atas Bukit Sofa lalu menyeru, hai Bani Fihir. Dalam riwayat Imam Bukhari bukan hai manusia, tapi disebutkan satu persatu. Satu-satu kabilah orang Quraisy itu sendiri. Hai Bani Fihir, hai Bani Adi, yaitu anak pinak Quraisy. Sehingga mereka pun berkumpul. Ada seorang yang jika tidak mampu keluar, mengutuskan utusan untuk melihat gerangan apa yang akan disampaikan. Bila orang dah tua tak mampu nak jalan, nak keluar, dia utuskan anak dia atau hamba sahayanya untuk mendengarkan pengumuman tersebut. Datanglah Abu Lahab bersama-sama orang Quraisy yang lain. Kemudian Rasulullah SAW berkata, apa pandangan kamu kalau aku beritahu bahawa di sebalik lembah ini ada angkatan berkuda yang hendak menyerang kalian, menyerang kamu. Mereka belah sana, di belakang tu tak nampak, tertutup oleh Bukit Sofa itu sendiri. Maka soalan ini untuk mengetes adakah mereka ini percaya dengan Rasulullah SAW. Apakah kamu percaya kepadaku? Serentak mereka menjawab, ya, kami percaya. Kerana kami tidak pernah dapati pada engkau kecuali yang benar. Tak pernah engkau ni terjumpa menipu, berdusta. Maka kata Rasulullah SAW lagi, sesungguhnya aku adalah seorang pemberi peringatan tentang azab yang dahsyat di hadapan kamu. Lantas Abu Lahab berkata, celaka seluruh hari ini. Adakah kerana ini engkau mengumpulkan kami? Dia buat manas-manas yang lain. Maka turunlah ayat, tabbat yada abi lahabi wa tabb. Maksudnya binasalah kedua-dua tangan Abu Lahab dan sesungguhnya dia akan binasa. Ini akhirnya turunlah ayat yang memang memberikan nas Abu Lahab ini memang akan binasa. Tapi sebagian ulama surah Tabbat ini memang diturunkan kepada Abu Lahab ya. Tapi tidak digalakkan untuk dibaca sentiasa selalu. Sebab macam mana pun Nabi itu masih sayang dengan keluarganya. Nabi bukan maknanya Nabi Lahab tu masuk surga, tak, Abu Lahab masuk neraka. Tapi sebab kita nak adab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Sebab Ahlus Sunnah ni sangat menjagalah sesuatu yang membuat hati Nabi ni menjadi kecil hati atau terasa hati itu dijaga oleh mereka. Bahkan mereka tak ada komentar tentang orang tua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang Ahlus Sunnah wal Jamaah tak ada nak mengutuk atau nak mengatakan ayah ibunda Nabi di mana tempatnya, di neraka atau surga, tak ada nak komen macam tu. Orang seperti itu tak ada hati lah, tak ada perasaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal Ikrimah anak Abu Jahal sendiri
Ya. Ikrimah kan anak Abu Jahal kan. Ketika Ikrimah nak masuk kepada majlis Nabi, Nabi meringatkan pada sahabatnya, wahai sahabatku, sekejap lagi ni Ikrimah datang. Dia nak masuk Islam. Bila dia datang, jangan sekali-kali sebut nama ayah dia. Jadi orang kafir Abu Lahab yang jelas-jelas kafir, musuh Nabi saja, Nabi tak sebut kejahatannya di depan anaknya. Ini lebih-lebih kalau ayah ibunda Nabi, Nabi kita yang bahkan mengutuk di neraka lah apa macam-macam orang. Alhasil surah ini memang turun di peristiwa ini dan untuk Abi Lahab itu sendiri. Semakin geram lah Abu Lahab. Semakin geram Abu Lahab. Memang enasnya. Tahu Abu Lahab. Dia tak peduli sebetulnya. Dia pun tak kisah, tak ambil kisah. Sebab seperti sekarang kan ada sebagian orang yang ahli maksiat, dia cakap nanti engkau akan kena azab. Tak apalah azab. Kan ada orang yang berkata seperti itu. Nanti awak disiksa di neraka. Tak apa disiksa dari neraka. Janji saya hidup suka hati saya di dunia. Ramai yang cakap macam tu. Tak apalah di neraka nanti pun saya tak ada jiran saya disiksa sendiri, tak apalah. Biarlah apa awak urus diri awak, nak urus orang buat apa kan macam itu. Sampai sekarang pun ada sifat-sifat seperti ini. Nak mati. Mereka bahkan seperti sekarang kan dah mula ni bencana alam dekat mana-mana. Di Turki kan berlaku kan, gempa juga di Turki, di Indonesia pun dah berapa kali dah gempa tu. Ini masih permulaan, gempa ini kan susulan nanti, banyak lagi nanti bencana alam lepas perang pun. Tapi mereka yang tak dapat hidayah daripada Allah tak boleh juga gitu. Kita nak menjerit apa semua, melainkan Allah dah bagi hidayah, tapi kita berusaha untuk mengingatkan sajalah. Tak perlu ada paksaan atau tak perlu dengan cara kasar ya. Baik. Muslim pula, yakni Imam Muslim ya, meriwayatkan sebagian yang lain daripada kisah ini yang bersumber daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya Imam Bukhari meriwayatkan kisah ini daripada Abdullah bin Abbas. Imam Muslim riwayat ini riwayat daripada Abu Hurairah. Maka dikatakan oleh Abu Hurairah, apabila turunnya ayat 214 Asy-Syu'ara, dan berilah peringatan serta amaran kepada kaum kerabatmu yang dekat, Rasulullah SAW memanggil mereka lalu disebutkan nama secara umum dan khusus. Waalaikumsalam. Nama dia dipanggil secara umum dan secara khusus. Dua-dua disebut. Rasulullah SAW berkata, hai semua orang Quraisy, selamatkan dirimu dari api neraka. Hai sekalian Bani Ka'ab, selamatkan dirimu dari api neraka. Hai Fatimah binti Muhammad, selamatkan dirimu dari api neraka. Sesungguhnya demi Allah, aku tidak memiliki sebarang kuasa untuk membelamu dari hukuman Allah, melainkan kamu mempunyai tali persaudaraan Islam yang akan aku kuatkan hubungan itu. Surah ini adalah kemuncak surah Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW menjelaskan kepada manusia yang paling hampir dengannya bahawa hanya dengan mempercayai kerasulan baginda SAW akan menghidupkan perhubungan antara baginda dengan mereka. Keta'assuban terhadap kaum kerabat yang menjadi dasar pegangan orang Arab akan hancur luluh dengan peringatan daripada Allah ini. Jadi bukan kerana keluarga, bukan kerana kekeluargaan, tapi kerana satu agama. Jadi agama kena dahulukan. Hak Allah Subhanahu Wa Taala kena dahulukan. Jangan kita menyakiti Allah tapi kita membahagiakan manusia. Kan kalau sekarang kan janji manusia ni bahagia, tak kisah Allah nak marah ke tak marah. Kan perkataan ada macam tu juga. Bahkan rela menjunjung undang-undang negaranya dan menepikan undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala. Kan naudzubillah min dzalik, dan akan memang dunia ini dikatakan yatadawalun dalam Al-Quran. Yatadawalun ini silih berganti. Yatadawalun, dunia ini akan silih berganti. Jadi daripada tauhid Nabi Adam, kemudian kerusakan, syirik. Ada Nabi lagi rusak lagi. Nabi Muhammad SAW, sahabatnya, tabi'in, baik, elok semuanya. Ya. Kemudian rusak lagi. Dan sekarang ini diambang kerusakan. Di kita ini dalam proses kerusakan. Kerusakan sampai bila? Nabi Isa. Nanti Imam Mahdi, Nabi Isa akan baik lagi. Selepas baik, itulah kerusakan yang terakhir akan berlaku. Barulah kita akan berada di kenikmatan insyaAllah di surga Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas perjalanan yang sangat panjang tapi. Jadi memang dunia seperti itu. Atas bawah, atas naik. Yang menang orang baik, lepas itu orang jahat pula menang. Orang baik pula menang, orang jahat menang macam itu. Bergantian.
Lepas tu apa yang kita buat? Yang kita buat istiqamah kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa melihat siapa yang memerintah, siapa yang nak jadi penguasa. Penguasa kita ya Allah Subhanahu Wa Taala. Istiqamah dalam zikirnya, dalam Al-Qurannya, dalam ibadahnya, tak tengok tepi-tepi sudah. Kita melihat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang penting istiqamahnya. Sebab di zaman Fir'aun pun ada orang beriman juga. Ya, di zaman Nabi Muhammad SAW pun di permulaannya ada orang beriman, maknanya dia boleh hidup. Dia boleh hidup, boleh istiqamah, dan itu yang kita perlu ambil contoh. Orang-orang yang mereka selamat di zaman kerusakan, apa yang mereka lakukan? Ya istiqamah. Ashabul Kahfi 300 tahun dia zalim, dia punya, tapi Allah selamatkan. Jadi yang penting kita beribadah kepada Allah, minta perlindungan Allah, insya-Allah diberi keselamatan, istiqamah. Dakwah itu sendiri kan bukan semua orang boleh buat, ya. Kalau yang tugasnya dakwah seperti ya para ulama ini, ya mereka terus berdakwah saja, istiqamah. Mereka tak ada istilahnya mula zaman komunis dulu ya, pembantaian yang besar-besaran di seluruh dunia Yaman. Mereka masih berdakwah terus-menerus. Seperti di Turki masa zaman Mustafa Kemal itu kan, Atatürk ini. Kan mereka masih berdakwah, tapi mereka masih mengaji, masih menghafal Quran, terus berjalan sampai sampai sekarang masih ada hasilnya macam itu. Jadi kalau zaman kerusakan yang sudah rusak sangat, ya naudzubillah min dzalik, jangan sampai lah kan. Tapi memang akan menuju ke masa tersebut, ya tugas kita kalau mampu berdakwah dakwah, tapi ikut kemampuan dan ikut suasana nanti. Sebab sebagian tempat kan sudah tak boleh berdakwah kan. Ada dakwah ditangkap. Seperti di Madinah. Di Madinah kalau ada majelis ini ditangkap juga nih. Sebagian ulama kan dilarang buat ceramah, bukan buat ceramah, buat ceramah, buat nasihat kan dilarang. Diziarahi tak apa sebagian ulama. Kalau seperti itu mereka ya sudah tugas mereka dakwah kalau ada kesempatan, tapi tak sampai membahayakan diri mereka atau keluarganya. Tugasnya adalah istiqomah beribadah kepada Allah SWT. Jadi buat yang terbaik lah. Kalau kita boleh dakwah, kita dakwah, ikut cara yang terbaik. Tapi jangan lupa istiqomah kan. Ibadah kita sendiri insyaAllah. Ya kita buat semampunya. Kalau sekiranya kan ada langkah-langkah ya, seperti buat petition, buat ambil suara apa semua, bagi nasihat, buat cadangan. Ya kita hantar surat kalau kita memang ada kesan dengan surat kita, dengan petition kita buatlah. Jangan buat macam ni, semampu kita berdakwah semampu kita. Bukan maknanya kita duduk rumah sahaja ya. Orang yang duduk rumah sahaja itu memang tak ada kuasa untuk yang lain sudah. Aku nak cakap pun tak dapat juga sebab orang tak nak dengar saya. Orang seperti ini lalas sekali kalau kita sibuk nak keluar sana, kita pula ikut dia orang. Baik duduk rumah orang seperti ini. Tapi kalau sekiranya dia dengan langkah dia nak keluar atau dia keluarkan surat atau tanda tangan dia boleh merubah sesuatu yang buruk tadi menjadi baik, ya tak ada masalah dia buat. Ya memang kena buat kan, benda yang wajib. Tapi masalahnya kerusakan ini tak boleh kita ingkari. Tak boleh kita elakkan sudah. Walaupun kita wajib ingkar dengan hati kita. Wajib ingkar dengan hati. Hati tak menerima ada kerusakan. Sekarang kan dah ramai kan. Ini tak tahu yang berikutnya akan datang macam mana keadaan anak muda kita. Anak muda kita sekarang kan pergaulan dah bebas kan, laki perempuan apa semua bebas sangat. Itu yang laki perempuan, yang laki-laki pun dah ramai sekarang, yang gay, yang lesbi dah ramai sangat. Lalas sekali kalau ada peraturan yang membenarkan hubungan mereka, ya nak buat macam mana gitu. Ya kita jaga keluarga kita lah yang terdekat. Jaga keluarga kita yang terdekat, kalau mampu nak beri cadangan kepada satu, ya ini mungkin tempat kita atau wilayah kita, negeri kita, ya buat. Kalau tak ada kemampuan, istiqamah ya. Jangan terlalu fikir ya Allah kenapa buat ni. Tak semuanya Allah itu adalah memang dengan izin Allah SWT. Tapi tak semuanya yang berlaku itu adalah diridhai oleh Allah. Pencuri dapat mencuri itu sebab izin Allah. Kalau Allah tak izini tak dapat dia mencuri. Tapi Allah tak ridha pada pencuri. Kesyirikan, orang rasuah, yang orang sembah berhala itu izin Allah tapi Allah tak ridhai. Dan kita melakukan sesuatu yang Allah izini dan Allah ridhai. Jadi tak semua di dunia ni yang berlaku dengan izin Allah ridha. Ada sebagian yang tak ridha. Tugas kita
melakukan sesuatu yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan minta kekuatan kepada Allah. Alhasil kalau para salaf mengatakan dakwah aja terus, dakwah. Mereka dakwah mereka ya. Dakwah. Kalau kita tak mampu dakwah ya istiqamah di rumah, baca Quran. Orang tak ramai sekarang baca Quran. Jamaah kita je baca Quran. Kalau kita tengok di luar sana, siapa nak baca Quran yang masih kerja ya? Yang di office tu ada masa mereka nak baca Quran. Tak ada masa lah. Malam nak tengok bola sekarang Piala Dunia ni. Nak baca Quran apa? Alhamdulillah. Tapi alhasil mudah-mudahan Allah Taala memberikan kita kekuatan insya-Allah dalam istiqamah menggapai ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Dakwah secara terbuka dan tidak balas orang musyrikin. Wallahu a'lam bishawab. Cukup Kita ada hatam Quran InsyaAllah kita teruskan pada kesempatan akan datang.